Assalamualaikum. Untuk hari ini, saya akan ajar dua subtopik, parametric function dan juga L'Hopital rule. Okay. Untuk parametric function, dia adalah subtopik terakhirlah bagi differentiation ni. Okay, parametric function ni, soalan dia macam ni. Biasanya lah kita diberi dua equation, satu function x dan juga satu lagi function y. Tapi dua-dua function x dan juga y ni mestilah diberi dalam sebutan samalah. Kalau contohnya yang ni dia bagi dalam sebutan t. Okay. Boleh juga kalau dia guna sebutan s ke apa-apalah, tak kisah. Tapi dia mesti samalah, dia beri dua function x dan juga y ataupun huruf lain. Lepas tu dia bagi sebutan yang samalah dekat sini function tu. Lepas tu kita disuruh mencari dy per dx. Okay, nak cari dy per dx ni senang saja. Okay. Nak cari dy per dx macam ni. Kita cari dulu dx per dt lah. Apa? Cari dulu. Ikutlah dia punya ni apa. Carilah dx dt. Tapi kalau dekat sini contohnya sebutan s, so carilah dx per ds. Okay. Next, lepas dah cari dx per dt, ikut dia punya function lah. Okay. Lepas tu kita cari pula dy per dt. Equal tu apa? Okay. Dah dapat dua-dua ni, kita akan masukkan ke dalam formula lah. Formulanya dy per dx equal to dy per dt darab dengan dt per dx. Okay. Tadi kita cari dx per dt, tapi kat sini dalam formula dt per dx. Maksudnya awak terbalikkan je lah. Dapatkan daripada dx per dt tu, dapatkan dt per dx. Nanti saya tunjuklah macam mana. Okay. Okay, kita tengok contoh yang pertama. Kita ada dua function, x dan juga y. Okay. Dua-dua function ni diberi dalam sebutan t, dua-dua ni. Lepas tu dia suruh cari dy per dx menggunakan parametric differentiation lah. So kita kena cari dulu dx per dt dan juga dy per dt. Sekejap eh. Okay, example. Boleh nampak ke ni? Boleh kan? Okay. Example yang pertama tu kita diberi x equal to t square tolak 2t. Lepas tu, equation kedua, y equal to t cube tolak 3t. Dia suruh cari find dy per dx. Okay. So, kita nak cari dy per dx ni, kita kena cari dulu dx per dt dan juga dy per dt lah. Okay. Sekejap eh. Okay, kita ada x equal to t square tolak 2t. So daripada x tu kita boleh carilah dx per dt. Maksudnya kita nak differentiate yang ni with respect to t lah. Okay. So kat sini kita ada t square tolak 2t. So bila kita differentiate kita dapat apa? T square ni? 2t tolak 2. Okay, betul. 2t tolak 2 untuk dx per dt. Okay. Lepas tu kita ada y equal to t cube tolak 3t. So kita differentiate lah, cari dy per dt. So kita akan dapat 3t square tolak 3. Betul? Betul ke? Betul. Okey. Lepas tu kita nak cari dy per dx ni. So dy per dx, dy per dx, sekejap. Dy per dx equal to dy per dt. Darabkan dengan dt per dx. Okay, dia seolah-olah kita potong lah, boleh potong dt dt tu. So dapatlah dy dx. Okay. So kita masukkanlah dy per dt apa? Salin balik yang ni. So 3 t square tolak 3. Okay, darabkan dengan dt per dx. Okay, tadi kita dapat dx per dt. So bila dt per dx maksudnya terbalik lah. 1 per.
kat sini dia 2t tolak 2 per 1. So bila dt per dx, kita akan dapat apa? Dt per dx adalah 1 per 2t tolak 2 lah. Boleh ke? Dx per dt macam ni, 2t tolak 2. Okay, tapi kan apa-apa nombor dia per 1. So bila kita terbalikkan dia, kita akan dapat dt per dx equal to 1 per 2t tolak 2 lah. Boleh faham? Boleh ke? Boleh, miss. Daripada sini kita boleh ringkaskan, kita dapat 3t square tolak 3 per 2t tolak 2 lah. Yang ni adalah dy per dx. Okay, lagi satu soalan dia. Dia suruh cari dy per dx bila bila t equal to 4. Maksudnya gantilah t equal to 4 dalam kita punya dy per dx ni. So dy per dx, dia nak t equal to 4. So gantilah 4 ke dalam t. 4 square tolak 3 per dengan 2 darab 4 tolak 2. So kita dapat 45 per 6. Okay. Okay. Satu lagi example. Kita ada example. Okay, example O sama juga. Kita diberi dua function, X dan juga Y. Okay, X equal to T plus 4 per T. Okay, lagi satu, y equal to t square tambah 4 per t. Okay. Sama soalan dia, cari dy per dx. Okay. So yang ni kita cari dululah dx per dt. Okay. Nak cari dx per dt yang ni, kalau dia single term macam ni, lepas tu kita tengok pula boleh tak kita nak ringkaskan yang ini. Kalau saya tengok T dengan T tu, kita boleh potong dapat satu kan. So boleh juga kalau nak guna, kalau tengok fraction macam ni nak guna quotient rule boleh. Tapi kalau kita boleh simplify, kita tak nak guna quotient rule pun boleh. Maksudnya daripada sini kita boleh dapat X equal to T per T. T per T, kejap eh. T per T plus 4 per T. Lepas tu kita juga boleh tulis T per T 1 lah. Lepas tu 4 per T ni 4T kuasa negatif 1. So okay, bila kita nak differentiate senang lah. So kita dapat dx per dt equal to kosong. Yang ni pula apa? 4T kuasa negatif 1, bila kita differentiate kan kita dapat apa? Negatif 4T kuasa negatif 2. Ni negatif 1 darab 4, so dapatlah negatif 4. T tu kuasa dia negatif 1, so tolak 1 dapat negatif 2 lah. Okay. So dapatlah dx per dt equal to negatif 4t kuasa negatif 2. Okay. Yang ni pun sama, kita boleh simplifykan dia. So y equal to t square per t plus 4 per t, ataupun kita boleh tulis y equal to t. T square bahagi t dapat t lah. 4 bahagi T, 4T kuasa negatif 1. Okay. So lepas tu kita bolehlah differentiate dy per dt. Differentiate T dapat 1. Differentiate yang ni tadi dah differentiate samalah. So kita dapat tolak 4T kuasa negatif 2. Okay, belum siap lagi sebab kita nak cari dy per dx. Okay, dy per dx sama dengan dy per dt darab dengan dt per dx. Okay, seolah-olahnya kita boleh potonglah dt dt tu boleh potong. Okay.
So masukkanlah dy per dt apa? 1 tolak 4 kuasa 1 tolak 4 t kuasa negatif 2 darab dengan okay, dt per dx apa? Kita ada dx per dt. So kalau dt per dx apa? 1 per negatif 4 t kuasa negatif 2. So kita dapat kat sini dt per dx adalah 1 per negatif 4 t kuasa negatif 2. Ataupun kita boleh tulis 1 tolak 4 bahagi dengan negatif 4 t kuasa negatif 2. Boleh juga. Okey. Okey, yang seterusnya ni example P dan juga Q. Saya nak minta awak buatlah dulu boleh? Boleh ke? Boleh, Miss. Okey, cuba buat dulu. Nanti kita tengoklah kita punya jawapan macam mana. Miss, rasa dengan equation tadi boleh? Apa dia? Nak tengok? Equation tadi yang sebelum soalan tadi. Ni jawapan dia. Miss, nak tengok soalan balik, Miss. Soalan yang ni ke soalan P? Yang Miss rubah itu yang P tu. Oh ni.
Dah siap ke? Dah miss. Dah eh? P dan juga Q dah siap? Dah. Okay. Q belum. Q belum. Okay, okay, okay. Dah miss. Dah, okey. Okey, kita tengok yang pertama dulu. Example B. Yang ni senang saja sebab semua ni satu term. Sekejap eh. Okey, example B. Kita ada satunya yang pertama X equal to T kuasa 4. Lagi satu Y equal to T kuasa 2. Okey. So, kita nak cari dy per dx. Kita carilah dx per dt dulu. So, dx per dt apa kat sini? 4t cube. Okay, 4t cube. Dy per dt? 2t. 2t. Okay, saya harap semua dapatlah ni. Lepas tu, kita nak cari dy per dx. Okay, dy per dx sama dengan dy per dt. Okay, yang ni jangan risau ya. Formula dia kita akan bagi. So, dy per dx equal to dy per dt darabkan dengan dt per dx. Okay. Dy per dt 2t darab dengan dt per dx apa? 1 per 4t kuasa 3. Okay, betul. 1 per 4t kuasa 3. Okay, lepas tu yang ni kita boleh lah kalau nak simplify boleh. So kita dapat 1 per 2t square. Okay. Lepas tu soalan kata dia nak dy per dx bila t equal to 2. Okay. So gantilah 2 ke dalam kita punya dy per dx tu.
So 1 per 2 darab dengan 2 square lah. So kita dapat 1 per 8. Semua dapat ke? 1 per 8 last sekali. Dapat. Dapat. Okay. Bagus. Okay. So kita nak tengok example Q pula. Okay, example Q kita ada X equal to T sin T. Okay. Y kita ada 2 per T plus 1. Okay. So yang ni T darab dengan sin T. So kita kena guna apa? Rule apa kita nak guna kat sini? T darab dengan sin T. So kita kena guna product rule ke quotient rule kat sini? Product. Gitu. So kita jadikan yang depan ni U, belakang ni V. Salam. So U equal to T, V equal to sin T. Kelas. Okay. U prime 1, V prime cos T. Lepas tu darab silang lah. Darab silang, so kita dapat lah dx per dt equal to t cos t plus sin t. Semua dapat ke dx per dt macam ni? Dapat. Okay. Lepas tu kita nak cari dy per dt. So sama jugalah, boleh juga jadikan ini kita nak guna quotient rule. So atas tu U, bawah tu V lah. Okay, U prime 0, V prime 1. Okay, dy per dt equal to V U prime tolak U V prime bahagi dengan V square. Okay, so V darab dengan V T plus 1, darab dengan kosong. So kosong lah. Tolak U, U 2 darab dengan V prime 1. So 2 per dengan V square. V square T plus 1. Square lah. Okay, so kita dapat dy per dt equal to negative 2 T plus 1 kuasa 2. Okay. Dapat ni dy per dt? Dapat ke? Dapat. Okay. Okay, yang ni saya nak tunjuk cara lain lah untuk cari dy dt. Okay, kita ada ni cara lain eh. Y equal to 2 t plus 1. Boleh juga nak guna quotient, boleh. Yang ni kita ada 2 per t plus 1. So saya boleh tulis y dia sama dengan 2 t plus 1 kuasa negatif 1. Dia sama lah ni. Saya buat naik, so jadi kuasa dia negatif 1 lah. So, bila kita nak differentiate, yang ni kita kena guna power rule lah yang sini. So dy per dt 2 darab dengan negatif 1. Okay, lepas tu yang bracket ni kita salin t plus 1. Okay, kuasa dia tu tolak 1, so jadi negatif 2. Last kali kita kena darabkan dengan derivatif yang dalam bracket ni. Okay, t plus 1 bila kita differentiate kan dia, kita dapat apa? Satu. Betul. Okay. So jawapan dia sama je lah. Negatif 2 T plus 1 kuasa negatif 2. Dapat sama macam ni lah. Okay. So ni cara yang lain sikit. Okay. Kita dah dapat dah dx per dt dan juga dy per dt. Kita nak cari apa tadi? Kita nak cari dy per dx. Okay. Dy per dx equal to dy per dt darab dengan dt per dx. Okay, dy per dt negatif 2 per t plus 1 kuasa 2 darab dengan dt per dx. Dt per dx apa? Hello? Dt per dx apa?
1 per T cos T tambah 1 1 per betul. 1 per semua ni lah T cos T plus sin T. Okay, so dapatlah macam ni. Okay, lepas tu okay, dah settle lah yang ni eh. Okay, dah settle. B pula. B yang pertama kita ada X equal to 3 E T, E kuasa T. Yang kedua Y equal to 2 ln T. Okay, so DX per DT equal to apa? 3 E T. Okay, bila kita differentiate E, kita salin balik je lah apa yang dia ada tu. Macam tu lah dia dapat. Okay, lepas tu kita kena cari dy per dt. Okay, kita ada 2 ln t. So bila kita differentiate ln dapat apa? 2 ln t dapat apa? 2 darab 1 per t, 2 per t. Okay, jawapan dia adalah 2 per t lah. Betul lah semua dapat ni 2 per t? Betul. Lepas tu kita cari pula dy per dx. Okay, dy per dx, dy per dt darab dt per dx lah. Okay, sama dengan 2 per t darab dengan dt per dx apa? 1 per 3 et. 1 per 3 e kuasa t. Ataupun kita nak tulis 2 per 3 t et. Boleh juga. Okay, ada masalah ke? PQ, ada masalah? Tak ada. Tak ada, okay. Saya nak tunjuk ni contoh lah. Contoh soalan SEM lepas. Tapi dia kod lain. Tapi samalah, dia guna. Soalan dia adalah soalan parametrik juga yang ni. 3B. Kita tak semestinya bagi X dan juga Y. Kita boleh bagi huruf lain lah. Tak, selain daripada X dan juga Y. So kat sini soalan dia, dia bagi R dan juga S. R dan juga S ni semuanya dalam sebutan R sebutan S, S ni sebutan T. So kita nak cari dr per dt. Dr per dt kita nak cari. So yang pertamanya sama macam biasa, kita cari dr per ds. Okay, yang ni. Lepas tu kat sini ds per dt lah. Okay. Lepas tu kita nak cari apa ni sekarang ni? Kita nak cari dr per dt. Okay, dr per dt adalah dr per ds darab dengan ds per dt. So, seolah-olah kita potong ds tu, kita dapatlah dr per dt. Okay, okay, cuba buat dulu 3B ni, bolehkah? Boleh ke cuba 3B? Okay, cuba eh. Boleh ke buat 3B? Boleh, tapi tak yakin lah. Kuasa 1 per 2. Dan juga kita ada S equal to 16T square tolak 20T. Okay, so kita sekarang ni dia suruh cari dr per dt. Okay, kita kalau nak cari dr per dt mestilah dr. Kita tengok kat sini, kita ada dr. Kalau kita differentiate ni, kita akan dapat dr per ds lah. So dr per ds. Okay, so kat sini kalau kita differentiate kan dia, kita akan dapat ds per dt. So ds per dt lah. So
So kita darabkan DR per DS darab dengan DS per DT. So kita potonglah seolah-olah kita potong DS tu. So akhir sekali kita akan dapat DR per DT. So kita kena cari DR per DS. Okay. R kita ada 3, S plus 1 equal to 1 per 2. Kuasa 1 per 2. Okay. Okay. Ramai jugalah kalau pelajar saya dulu dia akan tulis macam ni. R tu equal to 3 S kuasa 1 per 2 plus 1 kuasa 1 per 2 macam tu. So yang ni adalah salah eh. Ni salah. So tak payah pun nak apa tu nak expand ke tak payah. So kita akan guna power rule lah. Okay. So itu salah. So R tu 3 S plus 1 kuasa 1 per 2. Okay. So kita akan guna power rule kat sini. So DR per DS. Power bawa ke depan. 1 per 2 lah kat depan tu. Dalam bracket salin. S plus 1. Okay. Okay, bila differentiate power dia kurang 1. Betul ke? Tolak 1 lah. So 1 per 2 tolak 1 jadi? Negatif 1 per 2. Okay, negatif 1 per 2. Belum settle lagi kita kena differentiate yang dalam ni. So differentiate 3S plus 1 dapat apa? Tiga. Betul lah. So kena darab dengan 3 lah kat situ. So kita dapat DR per DS adalah 3 per 2 3S plus 1 kuasa negatif 1 per 2. Okay. So DR per DS settle. Kita kena cari DS per DT. S dia bagi 16 T square tolak 20 T. Okay. So kita carilah. Kat sini S so kat dalam ni T kan? So DS per DT lah. DS per DT. So kita dapat 32 T tolak 20. Dapat ni semua DS per DT? Okay. So kita nak cari tadi DR per DT. So DR per DS darab dengan DS per DT lah. Okay. DR per DS 3 per 2 3 per 2 sekejap. 3 per 2 3S plus 1 kuasa negatif 1 per 2 DS per DT 3 2T tolak 20. Okey. Kalau awak tengok dekat jawapan kita ni masih lagi ada S. Betul tak? Ada S lagi kat sini. Betul. Okey. So S ni kita kena gantilah dengan 16 T square tolak 20 T. Sebabnya kita nak DR per DT. Maksudnya kita nak R, DR per DT tu dalam sebutan T lah semuanya. Kita tak nak lagi ada S. Okay. So 3 per 2 1 per 3 S tu apa? 16 T square tolak 20 T lah. Tutup kuasa. Kuasa 1 per 2. Okey. Lepas tu darab dengan 3 2 T tolak 20 lah. Biar je macam ni. Boleh ke ikut yang ni? Boleh. So, soalan dia dia boleh jadi apa-apa je lah. So kena pandai nak ubah yang dekat sini ni. Ada apa-apa nak tanya ke untuk parameter equation? Ada? Tak ada, Miss. Tak ada. Okey. So, semua okey lah. Tak ada. Okay. Semua okey dengan parameter equation ni. Okey. So, untuk differentiation dah habislah. So kita akan masuk application of differentiation. Okey. Untuk bahagian application bagi differentiation, kita akan cover untuk syllabus
electrical ni kita akan cover rate of change dan juga L'Hopital rule. Okay. Tapi rate of change tu saya tak ajar lah sebab dia akan masuk dalam projek PBL. Okay. Tapi nota saya akan bagi juga. Nota ada dekat author, saya dah bagi dah. Okay. Tapi apa tu? Projek PBL belum lagi. Sebabnya dia akan mula minggu 11 nanti. So untuk application of differentiation, saya hanya akan ajar L'Hopital rule sahaja. Okay. L'Hopital rule ni, kadang-kadang dia je macam ni, tak ada S. Tapi kadang-kadang dia je L'Hopital rule, tapi kita still sebut dia L'Hopital, tak bunyikan S tu pun. Okay. So kita akan belajar L'Hopital rule, ataupun dia juga dipanggil Bernoulli's rule. Okay. Tapi kebanyakannya kita akan panggil L'Hopital rule lah. Okay. Rule ni kita akan gunakan untuk cari limit yang ada dia punya limit yang bentuk indeterminate form. Okay. Indeterminate form yang kita akan cover untuk syllabus awak adalah kes satu ni. Bila mana kita akan dapat kosong per kosong ataupun infinity per infinity. Yang kes lain ni kita tak cover. Kita cover kes satu saja. Maksudnya, kalau kita ada contoh soalan macam ni, ada limit x approaches 4. Lepas tu kita adalah function dia dalam bentuk fraction macam ni. So kalau limit kita gantilah 4 dalam ni. So bila kita ganti, kita dapat kosong per kosong. So bila dapat kosong per kosong, kita boleh nak cari limit ni menggunakan L'Hopital rule. Okay. Ataupun kalau tak dapat kosong per kosong, kita dapat infinity per infinity pun kita boleh guna L'Hopital rule lah. Okay, macam mana kita nak guna L'Hopital rule ni? Okay, yang pertama mestilah fx dan juga gx tu, function atas dan juga function bawah, kita boleh differentiate kan lah. Okay. Lepas tu bila kita gantikan x tu ke dalam fx dan juga gx, kita dapat kosong per kosong ataupun infinity per infinity. Lepas tu gx tu, g prime x tak boleh sama dengan kosong lah, sebabnya kalau fraction kita tak nak dia per kosong kat bawah tu. Okay. Bila dapat kosong per kosong, kita boleh limit tu, limit fx per gx sama dengan limit f prime x bahagi dengan g prime x. Maksudnya kita differentiatekan lah f dan juga g, masukkan dekat dalam ni. Kita akan differentiatekan satu-satu. Kita tak guna quotient rule kat sini, tapi kita akan differentiatekan satu-satulah. Okey. Kita akan tengok yang ni. Okey. Okey, step pertama kita ada soalan ni macam nilah. Okey. Soalan ni macam ni. Step pertama kita substitute dulu x tu equal to 4 ke dalam kita punya fx dan juga gx. Fx tu yang atas ni, yang ni fx. Bawah ni adalah function gx. Okey. So kita substitute lah 4 dalam atas dan juga bawah. Okey. Lepas tu katakan kalau kita dapat kosong per kosong ataupun infinity per infinity, so kita boleh apply L'Hopital rule lah. Okey. Bila kita dapat kosong per kosong, kita akan apply L'Hopital rule. Maksudnya kita akan differentiatekan, kita tulis prime dekat sini, maksudnya f prime x lah. Kat bawah pun kita tulis prime, maksudnya g prime x. Okay, kita differentiate lah fx dan juga gx satu-satu. Okay. Mula-mula kita differentiate atas dulu. So kita dapat, kita differentiate kan negatif 2x tambah 8. So kita dapat negatif 2. Lepas tu kita differentiate yang bawah pula. So kita dapat 2x tolak 1 lah. Okay. Lepas kita differentiate, kita masukkan lah x equal to 4 ke dalam yang kita dah differentiate tu. So kita dapatlah nombor. Okey, dapat nombor okey lah. Maksudnya bukan lagi kosong per kosong ataupun infinity per infinity. Katakan lepas kita differentiate, lepas tu kita ganti, kita masih lagi dapat indeterminate form ataupun kosong per kosong ataupun infinity per infinity. Kita kena differentiate lagi sekali lah. Sehinggalah kita tak dapat lagi bentuk indeterminate. Okey.
kita tengok contoh yang pertama eh. Okay. Untuk example R ni kita akan tengok kosong per kosong dia punya indeterminate form tu. Okey, sekejap. Soalan dia suruh cari limit menggunakan L'Hopital rule. Okey, pertama limit x approach 1 x square tolak 1 per x tolak 1. Okey. Yang pertamanya kena ganti dulu x equal to 1 ke dalam kita punya function lah. Okey. So bila kita ganti kita akan dapat 1 square tolak 1, 1 tolak 1. So, kita akan dapat 0 per 0. Okay, 0 per 0 ni adalah indeterminate form. Okay, bila kita dapat 0 per 0 ni, kita akan guna L'Hopital rule untuk selesaikan masalah limit ni lah. Okay, so kita akan, kita tulislah apply L'Hopital rule. Okay, so maksudnya maksud menggunakan L'Hopital rule tu adalah limit x approach 1 x square tolak 1 x tolak 1 equal to limit x approach 1 x square tolak 1 prime. Prime ni maksud differentiate kan x square tolak 1. Okay. Bawah pun sama x tolak 1 prime. Differentiate kan x tolak 1 lah. Okay. So bila kita differentiate kan dia, kita dapat apa? Differentiatekan x square tolak 1. Ok, differentiatekan x square tolak 1 dapat apa? Ada orang ke? Ada. Ha, bila kita differentiatekan 2x tolak 1 dapat apa? 2x. 2x. Okey. Okey, betul. 2x. Differentiate atas dapat 2x. Differentiate bawah ni x tolak 1 dapat apa? 1. 1 betul. 1. Okey. So 2x bahagi dengan 1 2x lah. Okey, lepas tu okey, lepas tu bila kita dapat limit x approach 1 2x, so kita gantilah x tu ke dalam 2x ni. So 2 darab dengan 1 dapat 2. Okey. So yang ni ni adalah jawapan terakhir sebabnya dia bukan lagi bentuk 0 per 0 ataupun infinity per infinity. So ni adalah jawapan akhir lah. Boleh ikut ke yang ni? Contoh pertama. Boleh. Saya sambung dengan contoh kedua eh. Okey, nombor 2 kita ada limit x approaches negative 3 x square tambah 6x tambah 9 per dengan x tambah 3. Okey. Yang pertamanya kena ganti dulu x equal to negative 3 ke dalam sini. So kita dapat negatif 3 square tambah 6 darab negatif 3 tambah 9 per dengan negatif 3 tambah 3. Okay. So
9 tolak 18 tambah 9 per 0. Yang ni atas pun kita dapat 0, so 0 per 0 lah. Ni indeterminate form. 0 per 0 adalah indeterminate form. Okay. So kita nak selesaikan limit ni, kita akan guna L'Hopital rule. Macam mana nak guna L'Hopital rule? Salin balik soalan, limit x approaches negative 3, x square tambah 6x tambah 9 per dengan x tambah 3 equal to limit x approaches negative 3, x square tambah 6x tambah 9, yang ni prime. Kita differentiate lah nanti. Bawah pun sama, x plus 3 prime. So, kita akan differentiate nanti. Okay. Salin dulu limit x approach negative 3. Okay. So, differentiate kan x square plus 6x plus 9 dapat apa? Okay, betul. 2x tambah 6. Okay. Atas dah siap lah differentiate bawah. X plus 3 tu bila kita differentiate dapat apa? 1. 1 betul. So yang tu kita boleh tulis limit x approaches negative 3, 2x plus 6 lah. Okay. Bila kita dah dapat macam ni, so kita gantilah x tu equal to negative 3. So 2 darab negative 3 plus 6. So kita dapat negative 6 tambah 6 lah, 0. Okay. Dapat 0 tak apa. Yang kita tak nak adalah 0 per 0. So ni adalah jawapan kita lah. Boleh? Boleh. Boleh. Okay, prime ni. Prime sini maksudnya differentiate. Okay, example R 3 dan juga 4 ni cuba buat dulu. Nanti kita tengok jawapan dia. Boleh buat ke 3 dan 4 tu? 4 tak ada buat saya. Nombor 4 tengah buat. Nombor 4 tak buat, tak kerti. Tak kerti, okey, okey. Saya tunjuk Saya tunjuk nombor 3 dulu. Okey, nombor 3 kita ada limit x approach negative 1 x square plus 6x plus 5 per dengan x square tolak x tolak 2. Okey, so ganti dulu x equal to negative 1 ke dalam fx dan juga gx lah. Okay, so kita dapat negative 1 square plus 6 darab negative 1 plus 5 per negative 1 kuasa 2 tolak negative 1 tolak 2. Okay, so kita dapat 1 tolak 6 tambah 5, 1 tambah 1 tolak 2. So kita dapat 0 per 0. So ni indeterminate form lah. So kita boleh guna L'Hopital rule. Okay. So salin soalan balik. X approaches negative 1. X square 6x plus 5. Per x square tolak x tolak 2. Ini apply L'Hopital lah. So apply L'Hopital maksudnya kita differentiate fx dan juga gx.
differentiate atas tu kita dapat apa? Differentiate x square plus 6x plus 5 dapat apa? 2x tambah 6. Okay, 2x tambah 6. Bawah tu kita differentiate, kita akan dapat apa? 2x tolak 1. 2x tolak 1. Lepas differentiate, kita menggantilah x equal to negative 1 ke dalam yang kita dah differentiate tu. So, 2 darab negative 1 plus 6 per dengan 2 negative 1 tolak 1. So, kita dapat 4 per negative 3. Dapat ke? Dapat. Dapat, okey. Okey, yang keempat tu, kita ada limit x approach kosong. Ex tambah e kuasa negatif x tolak 2. 1 tolak cos 2x. Okay. So ganti dulu x equal to kosong ke dalam ni lah function asal ni. So e kuasa kosong plus e kuasa negatif kosong tolak 2. 1 tolak cos 2. 2 darab dengan kosong. Okay, ataupun kita buat 2 darab dengan kosong eh. Okay. E kuasa kosong dapat apa? Tekan kalkulator, E kuasa kosong dapat apa? 1, 1. 1 plus dengan E kuasa negatif kosong. Satu. Tolak 2. 1 tolak cos kosong. Cos kosong apa? 2 darab kosong, kosong lah. Cos kosong berapa? 1. 1. So kita dapat kosong per kosong in terminate form. So kita boleh guna L'Hopital. Okay. Okay. So kita apply lah L'Hopital. Nak guna L'Hopital rule ni. Nak guna L'Hopital, kita saling balik soalan lah. So, saling dah soalan ni. Lepas tu, dia sama dengan limit x approach kosong differentiate kan atas dan juga bawah. Okay. Differentiate kan atas dapat apa? Differentiatekan e kuasa x tambah e negatif x tolak 2 dapat apa? Semula tak dengar? X. Okay, differentiatekan e x dapat e x. Okay. Lepas tu differentiatekan e kuasa negatif x dapat apa? Negatif ex. Okey, negatif ex lah. Betul. Differentiatekan 2 dapat kosong. Okey, differentiatekan 1 dapat kosong. Differentiate negatif cos 2x dapat apa? Satu tolak sin. Sin 2x. 2 sin 2x. Dapat ni eh? Okay, kita ada kalau differentiate cos x, kita akan dapat negative sin x. Okay, dekat sini kita ada negative cos 2x. Okay, negative saling lah negative. Differentiatekan cos, kita dapat negative sin 2x. Okay, differentiate lagi dalam tu 2x dapat 2 lah. So, kita dapat yang ni lah 2 sin 2x. Boleh eh? So, lepas differentiate, kita gantilah x
ikut terkosong ke dalam yang kita dah differentiate tu. So E kuasa kosong tolak E kuasa negatif kosong, 2 sin 2 darab kosong. Okay. So E kuasa kosong 1 tolak E kuasa kosong 1 juga. So 2 sin kosong. Sin kosong dapat apa? Sin kosong dapat apa? 1. Ya ke sin kosong? Kosong. Kosong. So, okay. So, kosong. Dapat, betul. So kita dapat kosong per kosong masih lagi indeterminate form. Okay. So maksudnya kita kena differentiate lagi sekali lah yang ni ni. Kali pertama kita differentiate. Differentiate lagi sekali. Okay. So kita tulis apply L'Hopital rule. Lagi sekali lah maksudnya. So kita dapat limit X approach kosong. Tadi dapat apa tadi? Okay. Sin 2x okay. Equal to salin limit x approach kosong ex tolak e kuasa negatif x 2 sin 2x okay. Kalau kita guna L'Hopital rule maksudnya kita differentiate lagi lah. Okay, differentiate ke atas dapat apa? Differentiate EX dapat EX lah. Okay. Sini tolak. Lepas tu differentiate pula E kuasa negatif X. So kita dapat tambah ke tolak? Tambah E. Tambah. Tambah. Betul. E kuasa negatif X lah. Differentiate kan 2 sin 2X dapat apa? 2 cos 4 cos A. Cos 2x. Okay. Kalau ada sin x, differentiatekan dia, kita dapat cos x. Okay. Kalau ada sin 2x, differentiatekan dia, kita dapat cos 2x. Lepas tu darab dengan 2. Kan? Tapi kat sini ada 2 lagi. So, kita akan dapat 4 lah. 4 cos 2x. Boleh nampak ke? Boleh. Okay. So, dah differentiate kali kedua ni kita masukkanlah x equal to kosong. So, e kuasa kosong plus e kuasa negatif kosong. 4 cos 2 darab kosong. So, 1 tambah 1 per cos kosong berapa? Cos kosong apa? 1. 1. So 4 darab 1 lah. So kita dapat 2 per 4 ataupun boleh juga kalau nak tulis 1 per 2. Okay. So 1 per 2 ni jawapan akhir lah sebab dia bukan lagi kosong per kosong. Sambung sikit lagi eh. Okay, untuk example S ni kita akan tengok indeterminate form juga tapi dalam bentuk infinity per infinity. Okay. Saya tunjukkan dulu 2 yang pertama ni, lepas tu 2 yang terakhir tu saya bagi awak buatlah. Okay.
untuk example S ni, kita akan cover indeterminate form infinity per infinity. Okay, soalan yang pertama, limit x approach infinity 3x tolak 5 per dengan 6x tambah 8. Okay. So kita sama juga, ganti dulu x equal to infinity ke dalam kita punya function ni. So kita dah buatlah 3 darab dengan infinity tolak 5 per 6 darab infinity tambah 8. Okay. Infinity tu sesuatu, kita anggapkan sesuatu nombor yang besar lah. Okay, sesuatu nombor yang besar, kita darabkan dengan 3, besar lagi. Tolak dengan 5, 5 tu kecil je lah 5 tu. So dia masih lagi infinity lah, nombor yang besar lagi. Okay, bawah pula, nombor yang besar infinity darab dengan 6 tambah dengan 8, so masih lagi infinity. So kita dapat infinity per infinity ni adalah indeterminate form. Okay, setakat ni okey ke? Okay. Lepas tu bila kita dapat indeterminate form, kita kena gunalah apply L'Hopital untuk selesaikan limit ni. Limit x x approach infinity 3x tolak 5 6x tambah 8 equal to limit x approach infinity 3x tolak 5. Kita kena differentiate lah. Kalau guna L'Hopital, kena differentiate atas dan juga bawah. Okay, so limit x approach infinity, differentiate kan 3x tolak 5 dapat apa? 3. Differentiate 6x tambah 8. 6. 6. Okay. So jawapan dia adalah limit x approach. Tepat dua. X approach infinity 3/6, kita dapat 3/6 lah. Ataupun sama juga 1/2. Okay. 1/2 bukan lagi infinity per infinity ataupun 0/0. Senang cerita dia bukan lagi indeterminate form lah. So ni adalah jawapan akhir. Boleh? Contoh pertama? Boleh. Okay. Contoh kedua, kita ada limit x approach infinity ln x per dengan 2 square root x. Okay. Ganti dulu infinity, ln infinity per dengan 2 square root infinity. Okay. Infinity nombor yang besar. Bila kita lonkan dia, masih lagi nombor yang besar lah. Infinity lagi. Lepas tu infinity, square root masih lagi nombor yang besar juga. Darab dengan 2, masih lagi infinity lah. So dia dapat infinity per infinity indeterminate form. Okay. So kita kena apply L'Hopital. Applykan L'Hopital, kita kena tulis limit x approach infinity ln x per dengan 2 square root x. Okay, equal to limit x approach infinity ln x tu kita differentiatekan dia, 2 square root x tu pun kita differentiatekan dia. Okay. Yang ni bila kita nak differentiate yang bawah ni, 2 square root x tu kita boleh tulis lah dulu eh. Dia sama juga dengan, square root x sama dengan apa? X kuasa berapa? 1/2. Okay, x kuasa 1/2 lah. Differentiate. Okay. Differentiatekan ln dapat? 1/x. Okay, atas tu kita dapat 1/x. Atas ni 1/x bahagi dengan differentiate 2x kuasa 1/2, 2 salin lah. 1x kuasa x salin x, 1/2 tolak 1, negatif 1/2. Okay, dapat macam tu. Eh sorry,
sorry. Dua salin. Okey. Dua depan ni salin. Lepas tu power bawa ke depan kan. 1/2. Okey. Lepas tu X tu salin. Kuasa dia 1/2 tolak 1. So negatif 1/2 lah. Okey. So kita boleh tulis yang ni. Limit X approach infinity. 1/x bahagi. Yang ni bawah ni kita simplifikan dia. So kita dapat 1. X kuasa negatif 1/2. Okey. Ataupun kita boleh tulis limit X approach infinity 1/x bahagi 1/x kuasa 1/2. Betul? Daripada sini ke sini betul. Okay. Lepas tu limit X approach infinity 1/x darab. Bila bahagi kita boleh terbalikkan dia jadi darab. So X kuasa 1/2 lah. Okay. Lepas tu kita dapat X approach infinity. Yang ni kita okay. Atas kita ada sekejap. Yang ni sama dengan X kuasa negatif 1. Bila darab, tambahlah dia punya kuasa tu 1/2. So dia jadi X kuasa berapa? X kuasa? Negatif 1/2. Okay, kuasa negatif 1/2 lah. Okay, so sama dengan limit X approach infinity 1/√x. Okay. So kita gantilah. Sorry ya. Hilang pula. Okay. Ni kita dapat tadi X kuasa negatif 1/2. Okay. Limit X approach 1/√x. Okay. So ni last. Okay. Lepas tu kita gantilah X tu equal to infinity. So 1/√infinity. So kita dapat 1/infinity. Yang ni bukan lagi indeterminate form lah. Indeterminate form yang kita cover adalah 0/0 dan juga infinity/infinity. So 1/infinity bukan indeterminate form. Okay. Ataupun kita boleh tulis juga 1/infinity ni dia menghampirilah 0. Cuba buat kalau 1 bahagi dengan nombor yang besar, dia akan dapat 0.0000, banyak 0. So kita kata dia menghampiri 0 lah. Okay. So 1/infinity dia menghampiri 0. So jawapan dia 0 lah. Ataupun awak nak tulis 1/infinity pun boleh. So awak cakap lah dalam bracket tu dia bukan lagi indeterminate form. Okay ke? Example kedua ni. Okay. So ada lagi example yang ni 3 dan juga 4. Okay. Cuba buat dulu. Nanti kita tengok jawapan dia. Dah ke? Boleh saya tunjuk sekarang? Bolehkah saya tunjuk sekarang ni? Nombor 3 dan 4 ni? Boleh. Okay. Okay, nombor 3 kita ada limit X approach infinity X tolak 4X
square 5 tolak 6x cube. Okay. So ganti dulu infinity tu eh. Infinity tolak 4 infinity square. 5 tolak 6 infinity cube. Okay. Sesuatu nombor yang besar tolak. Okay. Kita ada infinity square dengan infinity. Mana lagi besar? Okay, katakan kita ada 1000. Lepas tu tolak dengan 4 kali 1000 square. Okay. So, maksudnya kita dapat apa? Kita masih lagi dapat negatif infinity. Betul, negatif infinity lah. So, ni nombor kecil tolak dengan nombor yang besar. So, dapat negatif infinity. Bawah tu 5 tolak 6 darab dengan infinity. So infinity ke negatif infinity? Negatif. So kita anggap je lah nombor tu nombor yang besar eh. So 5 tolak dengan 6 darab dengan infinity. So kita dapat negatif infinity. Ataupun negatif-negatif tu kita boleh potong lah. So kita dapat infinity per infinity. So yang ni adalah indeterminate form. So kita boleh guna L'Hopital. Apply L'Hopital. Okay. Limit x approach infinity x tolak 4x square per dengan 5 tolak 6x cube. Okay. Sama dengan limit x approach infinity x approach infinity x tolak 4x square per dengan 5 tolak x cube. Okay, kita kena differentiate lah atas bawah. Okay. So differentiate kan x tolak 4x square dapat apa? 1 tolak 8x. Okay, 1 tolak 8x. Limit jangan lupa tulis lah. Limit x approach infinity 1 tolak 8x. Bawah tu differentiate kan dapat apa? Negatif? Negatif 18 kuasa 2. X kuasa 2. Okey, betul. Okey. So kita gantilah infinity ke dalam sini dah lepas differentiate tu. 1 tolak 8 darab infinity per dengan negatif 18 darab infinity square. So kita akan dapat apa? 1 tolak dengan nombor yang besar. Dapat negatif infinity. Okey, betul. Bawah apa sama? Negatif infinity. So, dia lebih kurang ataupun negatif-negatif tu kita boleh potong lah. So, dapat infinity per infinity. So, dia adalah indeterminate form lagi. Masih lagi. Indeterminate. Indeterminate form. Okey. So, kita kena differentiate lagi sekali lah. Apply L'Hopital rule. One more time. Okay. Limit x approach infinity 1 tolak 8x tolak 18x square equal to limit x approach infinity 1 tolak 8x prime negative 18x square prime. Differentiate atas dapat apa? Negatif 8. Differentiate bawah? Negatif? Negatif 36. Negatif 36. Negatif 36x. Okay. So, kita dapat apa tu? Masukkanlah 8 infinity tu. Negatif 8 per negatif 36 infinity. So, nombor ke atas ni bahagi dengan infinity lah. So, kita dapat apa? Yang ni masih lagi determinate ataupun
not indeterminate. Kat atas ni nombor sahaja, tapi kat bawah ni kita dapat infinity kan. Okay. So negatif 8 darab dengan bahagi dengan infinity. Okay. So dia bukan lagi indeterminate lah. Sebab indeterminate adalah infinity per infinity. Negatif 8 per... Tidak ada yang positif. Ya. Yeah. 8 per infinity. Okay. So dia bukan lagi indeterminate. Ataupun kalau 8 tu bahagi dengan nombor yang besar, awak akan dapatlah 0.0000, banyak kosong dekat depan nombor tu. So kita katalah dia menghampiri dengan menghampiri dia menghampiri kosong. Kalau nak tulis 8 per infinity pun okey, tak tulis kosong pun tak apa. Tapi awak tahulah yang 8 per infinity tu bukan indeterminate form. Okey, so jawapan terakhir dia adalah 8 per infinity ataupun kosong. Okey. Tu nombor 3, nombor 4 pula. Ada limit x approach infinity x square per e kuasa x. Okay. So yang pertama ganti dulu infinity tu. So infinity square per e kuasa infinity. So dapat apa ni? Infinity square, nombor yang besar lah infinity. E kuasa infinity, nombor yang besar juga infinity per infinity. So dia adalah indeterminate form. Lepas tu kita akan apply L'Hopital. Okay, limit x approach infinity x square per e x equal to limit x approach infinity x square prime per dengan e x prime. Okay, differentiate kan x square dapat apa? Dua x. Okay. Differentiate ex. Satu. Ex. Satu. Ex. Okay. Lepas tu dah differentiate, gantilah infinity tu. Okay. Dua darab infinity. Infinity lagi, masih lagi nombor yang besar. E kuasa infinity, infinity lagi. So dia masih lagi indeterminate form. So kalau masih lagi indeterminate form, kita buat apa? L'Hopital. L'Hopital lagi sekali lah. Apply L'Hopital rule again. Okay. Limit x approach infinity 2x ex equal to limit x approach infinity 2x differentiate 2x to differentiate. Okay, dapat 2 per 2 per yes x tu. Okay, lepas tu gantilah infinity tu. So 2 per e kuasa infinity. So kita dapat 2 kuasa 2 per infinity. Okay. So dia bukan lagi, dia dapat 2 per infinity. So dia bukan not indeterminate. Betul-betul. Not indeterminate form. Okay. Lepas tu ataupun kita boleh tulis juga 2 per infinity tu sama dengan kosong lah. Okay. So ni adalah jawapan akhir dia.
sebab dia bukan lagi indeterminate form. Boleh faham ke? Boleh? Boleh. Faham? Boleh.